So Zed, jangan risau. Kami akan membantu. Kelas memang menyediakan perkhidmatan dalam membantu dan memberi sokongan moral kepada mereka yang dijangkiti HIV. Yang paling penting sekarang, Zed kena dapatkan rawatan secepat mungkin kerana memang dah terbukti banyak kajian yang mengatakan mereka yang mendapatkan rawatan awal boleh hidup normal dan sihat seperti orang lain dan mempunyai keluarga. So maknanya HIV ada ubat tu, Cik Mizi. So, saya boleh hidup normal macam orang lain, macam tu. Ya betul, Zek. Memang boleh hidup normal seperti orang lain. Malah ubat dan juga rawatan telah cuba di klinik kesihatan. So, saya tak pernah bayar lah untuk ubat semua tu. Tak perlu pun. Okay, Cik Mizi, saya faham. Selain daripada tu, penyakit apa yang saya boleh kena selain daripada HIV? Okay, selain penyakit kelamin banyak jenis. Okay, contohnya macam pneumonia, chlamydia, herpes, sini tu. Salah satu penyakit kelamin yang senang berjangkit adalah syphilis. Dia punya tanda-tanda seperti ni. Sampah masyarakat. Sampah masyarakat. Gila cik weh. Gila cik weh. Sampah masyarakat. Gila cik weh. Pergi lah cik tu. Sampah masyarakat. Pergi lah cik. Wan Zai ke? Zai, apa khabar Zai? Alhamdulillah doktor, baik. Zai dah sedia nak makan ubat ni. Saya dah bersedia. Saya jangan risau, HIV ini dia ada ubatnya dan ubat ni diberi percuma oleh pihak kerajaan. Jadi sebelum tu saya akan terangkan kepada Zai bagaimana cara-cara untuk mengambil ubat hal ini. Ubat hal ini Zai perlu ambil pada setiap hari pada waktu yang Zai sendiri tetapkan. Dan yang paling penting, jangan sesekali gagal makan ubat. Okey doktor, terima kasih.